Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati semua. Memang satu kejutan baru dan kejutan buruk untuk semua kepimpinan Perikatan Nasional, khususnya Presiden Bersatu. Selepas 4 MP Bersatu menyatakan sokongan terhadap Kerajaan Perpaduan. Ini pasti memeningkan kepala pihak kepimpinan Bersatu sendiri, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Apakah tidak empat ahli parlimen daripada Bersatu menyatakan sokongan terhadap Kerajaan Perpaduan? Bahkan satu demi satu menyatakan sokongan dan satu demi satu juga digantung. Adakah selepas ini, mereka mungkin juga berisiko untuk dipecat ataupun letak jawatan? Nah, tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya nak kata di sini? Apa yang dilakukan Muhyiddin Yassin selepas perkara ini berlarutan? Mungkinkah beberapa minggu lagi, beberapa hari rasanya akan ada lagi ahli parlimen daripada Bersatu Perikatan Nasional menyatakan sokongan terhadap Kerajaan Perpaduan. Nah, di dalam satu ulasan daripada Syahbudin Husin, Perikatan Nasional wajib tuntut penjelasan Hamzah Taqiyuddin selepas 4 MP Bersatu mengumumkan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan Pimpinan Anwar demi untuk mendapat peruntukan. Pengerusi PN Mahyadin beberapa hari sebelum ini meminta agar akta lompat parti dikaji semula. Ini kerana, kata bekas Perdana Menteri itu, masih wujud kelompangan di dalam akta berkenaan. Nah, itu menurut Muhyiddin Yassin. Tapi, bekas Menteri Kesihatan, KJ, pula dengan satu pendedahan, membocorkan satu pendedahan yang amat dahsyat untuk didengar oleh Mahyadin dan seluruh kepimpinan Perikatan Nasional. Bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin mendedahkan, kelompongan berkenaan adalah disebabkan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional sendiri. Khairi Jamaluddin atau KJ berkata, Menteri dan Wakil Rakyat Bersatu menolak cadangan asal yang dibawa Menteri Undang-Undang ketika itu, Wan Junaidi Tuanku Jaafar, berhubung klausa, wakil rakyat perlu mengosongkan kerusinya jika melanggar prinsip parti serta tidak mengikut pendirian parti di parlimen. KJ seterusnya menambah, pemimpin Bersatu bertegas menentang klausa tersebut apabila ia pertama kali dibentangkan dalam mesyuarat jemaah menteri hingga ia dikeluarkan daripada rang undang-undang itu. Berikutan itu Saifuddin Nasution dan Wan Junaidi tampil mengesahkan apa yang disebut KJ itu. Selaku Setiausaha Agung PKR dan Ketua Setiausaha PH yang menggotai jawatan kuasa teknikal bagi menggubal akta berkenaan bersama dua lagi wakil PH, Gobin Singh Dio dan Hanifah Maidin pada 2022. Saifuddin Nasution berkata, pendirian PH ialah wakil rakyat yang bertindak bertegangan dengan pendirian parti perlu mengosongkan kerusi mereka. PN masa itu diwakili Hamzah dan Taqiyuddin tidak setuju dengan cadangan PH di atas katanya. Menurut beliau, disebabkan bantahan PN itu, Wan Junaidi selaku pengerusi jawatan kuasa itu terpaksa mengusulkan hanya cadangan yang mendapat konsensus semua parti saja akan diterima. Wan Junaidi memberitahu ketika mengetuai pasukan khas bagi menggumbal akta lompat parti beliau sudah menyelesaikan sebarang kemungkinan kelompangan menerusi draft asal penggubalan RUU berkenaan. Bagaimanapun, draft asal yang disiapkan pada April 2022 ditolak jemaah menteri. Susulan terdapat 4 menteri kabinet tidak bersetuju dengan salah satu klausa disertakan. Dalam hal ini, akhir daripada ulasan Syahbudin, sebelum PN terus bercakap mengenai kelompangan dalam akta lompat parti, lebih baik mereka memanggil Hamzah dan Taqiyuddin terlebih dahulu untuk memberi penjelasan. Di peringkat ini, kalau ada yang mahu disalahkan, lantaran
sudah empat ahli parlimen PN beralih arah menyokong kerajaan. Mereka itu tidak lain ialah Hamzah dan Taqiyuddin, menurut Syabuddin Husin. Apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati semua, yang saya amat kasihi. Terima kasih kerana masih setia di dalam channel ini. Saudara-saudara semua, tuan-tuan dan puan-puan, dimanapun Anda berada yang menonton video ini, ada satu cerita menarik. Ada satu pandangan secara pribadi daripada saya sendiri berkaitan dengan isu ahli-ahli parlimen pembangkang yang menyatakan sokongan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Kita sudah menyedari bahawa peruntukan untuk ahli parlimen itu, untuk sesebuah ahli parlimen itu, sesebuah parlimen, maafkan saya, untuk ahli parlimen itu sendiri, peruntukan daripada kerajaan itu adalah amat penting. Sudah semestinya, setiap MP perlukan peruntukan untuk kawasan sendiri, untuk menjaga kawasannya sendiri, untuk menjaga pengundi-pengundinya. Nah, buktinya sudah lebih daripada satu, dua, tiga ahli parlimen daripada Bersatu yang menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Nah, semua sebab hampir ke semua MP yang menyokong kerajaan ini daripada pihak pembangkang, kesemuanya mempunyai alasan yang sama, yaitu untuk peruntukan di kawasan parlimen masing-masing. Ini sudah pasti membuat Muhyiddin Yassin sebagai Presiden Bersatu pening kepala. Nah, apa yang saya nak kata hari ini, selepas saya melihat beberapa ulasan daripada rakan-rakan pemerhati politik yang menyatakan, adakah ahli parlimen yang bijak pandai, yang bijaksana, pemimpin-pemimpin yang hebat di dalam pembangkang? Contohnya, Hamzah Zainuddin sendiri, Ketua Pembangkang, Azmin Ali yang memang dikenali ramai sebabkan beliau adalah bekas menteri, Razi Jidin, dan banyak lagi ahli parlimen dari pembangkang. Mungkin daripada PAS pun tidak mustahil akan menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan untuk kelangsungan selama 5 tahun lagi sebagai ahli parlimen sebelum dibubarkan sempena pilihan raya umum ke-16 pada tahun 2027. Sepanjang 4 tahun lebih lagi, rasanya 4 tahun, adakah mereka kesemua ahli parlimen pembangkang yang tidak menyatakan sokongan, yang tidak berjumpa dengan timbalan Perdana Menteri kedua yaitu Fadila Yusof untuk urusan berkenaan dengan peruntukan ahli parlimen? Adakah ahli parlimen dari pembangkang, dari Perikatan Nasional, tidak kira dari Bersatu, daripada PAS, yang tidak menyatakan permohonan mereka untuk mendapatkan peruntukan, adakah mereka mampu bertahan? Kecuali mereka memang jutawan, memang bilioner, banyak duit, sehingga kan mereka tak perlu memohon daripada kerajaan untuk peruntukan parlimen. Mereka sendiri mampu untuk menampung, mampu untuk menjaga kawasan masing-masing menggunakan duit sendiri. Jangan pula lepas ini ada yang meluah, ada yang meluahkan perasaan tak ada peruntukan, tak cukup duit untuk menjaga pengundi di kawasan sendiri. Bukankah meminta permohonan itu supaya permohonan itu dapat disalurkan daripada kerajaan kepada ahli-ahli parlimen yang memohon peruntukan untuk diberikan, untuk dikerjakan, disalurkan kepada kawasan parlimen masing-masing itu adalah perkara yang baik. Nah, tuan-tuan dan puan, ada yang kata, mungkinkah, tidak mustahil juga, selepas 4 MP Bersatu menyatakan sokongan, 4 MP Perikatan Nasional menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan, bukankah selepas ini tidak mustahil lagi ada nama-nama besar? Ada nama-nama besar yang bakal juga menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan untuk mendapatkan
peruntukan bagi kawasan parlimen masing-masing. Seperti yang saya kata tadi, mungkin Azmin Ali, mungkin Razi Jidin, mungkin Hamzah Zainuddin, dan mungkin banyak lagi MP-MP Bersatu PN yang saya lupa sebut namanya, tetapi mungkin mereka juga berniat untuk mendapatkan peruntukan dengan menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Tuan-tuan dan puan-puan, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Ini adalah persoalan yang saya timbulkan di dalam channel ini, di dalam video ini. Sekian saja untuk kali ini. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Jangan lupa tekan butang like, share, dan juga subscribe.